Keputusan meletakkan calon Barisan Nasional pada PRK Mahkota dihormati parti dalam kerajaan perpaduan. Pengerusinya, Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata nama calon bertanding juga akan dibincangkan dalam mesyuarat Sekretariat Kerajaan Perpaduan minggu depan. Kita akan berbincang dalam mesyuarat Sekretariat Kerajaan Perpaduan minggu depan. Dan prinsip yang pertama ialah di mana kursi-kursi itu dipegang oleh sebuah parti, maka formulanya parti itulah yang akan bertanding. Dan ini sangat dihormati oleh parti-parti komponen di dalam kerajaan perpaduan, dan inilah asas yang akan kita gunakan apabila kita meletakkan calon di pilihan raya kecil Dun Mahkota, di Johor. Mengulas lanjut, beliau turut memberi gambaran untuk meletakkan calon muka baru di Dewan Negeri berkenaan. SPR menetapkan hari pengundian bagi PRK Mahkota 28 September depan. Ia diadakan susulan kematian pengandangnya, Dato' Sharifah Azizah Sheikh Zayed, 2 Ogos lalu.